kita tabur dolomite untuk pokok yang first time kita rawat. Tak pernah pakai dolomite. So daripada pangkal sampai hujung kanopi daun. Dolomite, please dolomite. Kalau pokok besar macam ni, kurang-kurang 15 ke 20 kilo ada. So setahun dalam 2 kali, 3 kali cukup lah. So nanti bila hujan panas, daun pun nanti hijau. And then dia ada kalsium, kalsium tu untuk lokekkan bunga. Bunga durian, dia melekatkan lah kalau kalsium cukup. So boleh campur dengan air ya, pakai kan. Tabu boleh, campur dengan air pun boleh. Kalau satu RM10, RM1,000 je tu. Dari yang tengok